Okay, Toriq nak cerita apa yang berlaku pada Toriq? Dia jatuh kat sekolah. Jatuh macam mana jatuh? Kayu. Lepas tu? Jatuh. Kalau jatuh, kenapa tangan yang sakit? Sebab terjatuh kena tangan. Jatuh kena tangan? Ke Toriq tahan dengan tangan? Tahan dekat tahan tangan nak mengayut. Lepas tu, tangan licin, terjatuh. Tangan kena dekat sini. Okay. Sekarang kita kat hospital mana ni? Hospital Assunta. Okay, waiting for x-ray.